One, two, three, go. Ma. Ha. A. Ti. Ti. Ma ti. What a big. What a big. Ma. That's okay. Leave it. Ma. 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 Ha. Ha. Ti. Ti. Ma ti. Mahati. Next one. Mahati. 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 Mata pehi karo. It's okay. Ma. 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 Ha. Ti. Ti. Mahati. Mahati pehi dekhi mata pehi. Mata pehi, mata pehi. It's not Mahati, it's Mahati. I can't trust me. Okay, Mahati. Mahati. You're spitting on my face. It's okay, Mahati. I can't lie. Okay, I don't know what that is. Relax, relax. Just say Mahati. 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 Correct.